Ari ketroba. Zui ngagai school. Beda mandi baru dani. Hai. Good morning. Are you ready, nak? Are you ready? Yes. Ready or not? So, ready to move, kawan. Come. Stop. Okay, first day ke school. Are you happy? Wow, happy lah nak Daddy. Ke school untuk decal. Kawan dah. Come, come. Jalan. Bye. Bye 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 rồi. Bye. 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 New friend. Au, kawan baru. Dia tahu lah di sekolah lah nak. Ya. Dia lah. Nya sedap. Ha, nya na. Hai. Aku ke main lah, please. Di sekawan lah. I want to school lah. Aku jalan lah, please. Nyok jalan lah. Nih. Ini yang dari nyok-nyok harinya. Jadi kawan main. Halo. Zoe. Mana ada dia lah? Dian, berbila sitin. Dian. Kau kawan ni. Hah? Kau sekolah dah. Oh, kau sekolah. Bila ada sekolah, bedau. Bedau. Nyanyi. Ah. Apa? Lengau dah. Mama. Lengau dah. Thank you. Bye bye. Bye. Nak. Oh, dah. Kawan dah kawan. Lengau. Lengau dah. Sorry nak temu dengan mama. Mama. Oh, dah. Tuk catat ke sekolah. Dah mamam. Bedau dah lemai hari nak. Dah. Pergi sekolah. Tutup sekolah malam hari. Tutup lemai hari dah. Hai.
Si Nona. Kawan, dah kawan ni. Dah. Simpan ya. Simpan lah.